4. Avocado. B. 4. Banana. C. 4. Carrot. D. 4. Dill. E. 4. Eggplant. F. 4. Figs. G. 4. Grapes. H. 4. Honeydew. I. 4. Indian parsley. J. 4. Jalapeno. K. 4. Kiwi. L. 4. Lemon. M. 4. Mango. N. 4. Nectarine. O. 4. Orange. P. 4. Pepper. Q. 4. Quince. R. 4. Radish. S. 4. Strawberry. T. 4. Tomato. U. 4. Uglyfruit. V. 4. Viburnum. W. 4. Watermelon. X. 4. Eximenia. Y. 4. Youngberry. Z. 4. Zucchini.